Hai guys, kembali lagi dalam Rasa Flix. Kali ni kita orang nak kongsikan lagi satu jenis kuih kesukaan ramai, iaitu cakoi. Cakoi ni memang sedap dimakan lagi-lagi waktu sarapan dengan minum petang. Tekstur dia yang lembut tu memang memikat selera. Jadi, apa tunggu lagi? Jomlah kita mula. Mula-mula korang masukkan 2/3 cawan air suam. Dua sudu besar gula. Dan satu sudu kecil yeast. Korang kacau campuran tersebut dan biarkan sehingga yeast berbuih dan mengembang. Sediakan satu mangkuk besar dan masukkan 2 cawan tepung gandum. Disusuli 1 sudu kecil garam. Dan 1/2 sudu besar minyak jagung. Kemudian, masukkan yeast yang telah kembang ke dalam mangkuk adunan tepung tadi. Gaulkan adunan dan uli adunan sehingga menjadi dough. Pastikan dough korang tak terlalu lembik ataupun terlalu kering tau. Sebab kalau terlalu lembik nanti melekat-lekat dekat tangan. Kalau dough kering, korang tambahkan air sedikit demi sedikit sambil menguli. Pastikan dough korang macam ni tau. Lepas dah siap uli, korang biarkan dough mengembang sehingga menjadi 2 kali ganda. Bila dough dah kembang, korang buangkan angin dalam dough dengan menekan dough tersebut supaya kita boleh mencanai dough dengan mudah. Ambil penggelek dan gelek dough sehingga lepek. Agak-agak dah lepek, korang potongkan dough kepada bahagian yang lebih kecil. Kemudian ambil lidi atau pisau plastik yang telah dibasahkan dengan air dan tekan di bahagian tengah dough. Kenapa kena celup lidi ataupun pisau plastik dengan air? Sebab air akan membantu melekatkan kedua-dua dough kita nanti. Bila dah siap tekan, korang lapiskan dough tadi dengan potongan dough lain. Kemudian korang panaskan minyak di dalam kuali. Tarik potongan dough supaya memanjang lalu masukkan ke dalam kuali yang berisi minyak panas tadi. Korang gorengkan cakoi korang sehingga bertukar warna keperangan. Kalau dah warna coklat-coklat tu, korang angkatlah cakoi korang dan pindahkanlah ke dalam mangkuk ataupun pinggan. Ha, kan dah siap cakoi kita? Korang bolehlah makan cakoi korang ni dengan kuah pencicah pilihan korang. Tak kisahlah cengkaya ke, kuah pandan ke, sos cili ke, atas koranglah. Selamat mencuba!